Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar tentang cara install dan masuk Google Classroom menggunakan handphone. Baik, mula-mula pastikan handphone anda ada security password untuk handphone anda. Maksudnya ada password lah untuk buka phone. Kemudian yang keduanya, anda tekan Play Store untuk Android ataupun Apple Store untuk iPhone lah. Kemudian bolehlah mendownload Classroom. Kemudian anda tekan pada Classroom yang di-download itu dan pergi pada garis 3. Ia terletak di atas bahagian kiri. Kemudian anda tekan pada anak panah kecil sebelahan pada email yang tertera itu. Seterusnya klik pada Add Another Account. Di sini apabila keluar sign in untuk Google, maka isilah email MOE anda dan klik next. Kemudian anda isikan password. Jika password anda itu adalah pertama kali anda guna, ia akan meminta anda supaya menukarkannya. So silalah tukar dan mencatat password yang baru itu. Setelah anda mendaftar email itu tadi, maka anda telah pun berjaya membuka akaun Google Classroom di dalam handphone anda. Dah ada. Untuk join dan klik kelas, boleh tekan tanda plus di tepi sebelah kanan lah. Jika nak join kelas, kena minta kod kelas daripada guru. Jika nak klik kelas bagi seorang guru, maka dia boleh kredit lah. Untuk anak-anak biasanya tiada lah. Alhamdulillah, itu saja untuk hari ini. InsyaAllah bertemu lagi lain kali. Wallahu